Oke, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum. Okey, kita hari ini kita nak setting sikit kapal layar dekat sikit, kapal dekat. Dan dekat sikit. Okey, kapal layar merah eh. Kita nak setting hari ni, kita nak setting buat main pelet ke, buat main somprot ke, buat main. Dah. Okey, ni dah sebotol, ni sebotol lagi. Eh, botol lagi bang, macam biasa. Senang bang setting dia. Dah tumpah dah bang, masuk ni sikit. Pis pacak ke main kapal layar ni dia dengan ni bang. Botol lebih sikit apa bang eh. Biasa, dengan banyak. Nanti dia punya power hilang sikit eh. Kata dia dah beli semua. Tun. Okay, tutup. Puncang bang eh. Puncang. Ikat dulu. Alright bang, macam biasa eh, pelet dalam 1 kilo. Mau buat macam ni. Dah masuk. Ini buat bang eh. Macam. Free bang. Buat bang. Puncang dia bagi tegang-tegang sikit. Tenang eh bang. Setting dia. Abang biarkan satu malam ke. Lepas tu abang masuk plastik boleh. Besok pakai. Dah jadi. Okey, ikat. Yang kita buat.